was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Salam sejahtera, kita bertemu lagi di channel ini dengan satu lagi kenyataan di mana Awal Asyari dan keluarga tidak merasa gempa bumi bercuti seperti biasa di Jepun. Pelakon dan pengacara terkenal Awal Asyari berkata dirinya dan keluarga sedang berada dalam keadaan yang selamat meskipun Jepun sempat dilanda bencana gempa bumi pada Ahad lalu. Kata Awal di laman Instagram story, ketika berita gempa bumi itu, dirinya dan keluarga sedang berada dalam kereta api dan tidak merasakan apa-apa gegaran gempa yang dirasakan di tempat lain. Tak rasa apapun di sini, tapi bila tengok berita dan video, nampak agak teruk. Beberapa kawan kami di sini sempat merasakan gegaran di hotel. Pada masa yang sama, melihat kepada hantaran yang dikongsikan di Instagram miliknya, dia, istri, Syah Alaya, dan kedua putrinya sedang bercuti seperti biasa di sana. Mereka terlihat tetap melakukan aktiviti-aktiviti seperti pelancong yang lain. Di Tokyo ni, semua orang dah kembali kepada aktiviti harian seperti biasa kerana mereka memang dah terbiasa. Kata Awal lagi, dia berdoa agar mereka sekeluarga sentiasa dilindungi oleh Allah sepanjang mereka berada di sana dan tiada sebarang bencana lagi yang terjadi. Itu sejenfo hari ini. Sekian dan terima kasih.